Satu masih ada yang sedang menyaksikan rancangan... Doktor yeah. yeah. Dekat rumah semua bangun Kita laris tempat Laris tempat Laju lagi Laju lagi Tarik nafas Emos Ha Yeah Ha Itu dia Okey boleh duduk Itu dia cara dia untuk kita Ha Sentiasa aktif Dan Ceria Ha Kata bukan aktif itu, itu dah gila dah nama dia Okey Dan untuk episod kali ni Kita nak bercerita tentang Ha Ubat Ha Ada banyak jenis ubat Betul tak? Apa jenis ubat yang adik-adik semua tahu? Ubat apa? Ah, ubat pil, ubat batuk, ubat nyamuk. Ah, kalau kita uh, melecur kena air panas, kita letak ubat apa? Ubat oh, betul. Tradisional. Tradisional letak ubat gigi. Ah, kita letak ubat apa? Ubat sapu. Kalau kita pening kepala, kita ada ubat makan ke? Ah, kita ada ubat tablet. Dan dekat mana biasanya kita letak ubat-ubat ni? Ah ha, dekat farmasi memanglah. Okey, ada ubat-ubat yang boleh diletak dalam peti ais. Ah ha, contohnya macam ubat sirap. Okey. Ah ha, lagi ubat apa lagi yang boleh letak dalam peti ais? Ubat batuk, ubat tablet, ubat kapsul boleh ke letak dalam peti ais? Tak boleh. Ha, ubat sapu semua ada tempat dia dalam peti kecemasan. Ha nampak adik-adik dekat studio ni semua hebat-hebat. Pandai-pandai berlakon. <laughs> Jadi kita nak uji macam mana pula dengan kawan-kawan kita? Terus kita ke segmen Uji Minda. merupakan segmen menguji minda. Dan seperti biasa, di segmen menguji minda, kita ada dua kumpulan yang akan bersaing untuk menjawab soalan yang akan kami berikan. Ini ada kumpulan hijau dan kumpulan kuning. Yeah. Kita berkenalan dengan kumpulan hijau. Siapa nama daripada sekolah mana? Nama saya, Yunus Ustam Bintu Muhammad. Daripada sekolah menengah kemasan Amatil Zabah, Seremban Negeri Sembilan. Yeah. Nama saya Muhammad Imran B. Sindosdin daripada Sekolah Menengah Kemasan Perintis Zabar, Seremban, Negeri, Sembilan. Alright, jom sekolah. Zabak, Tembak Negeri Sembilan. Sekolah kuning. nama siapa sekolah mana? Nama saya Muhammad Alim bin Misnan daripada hmm, hmm. Sekolah Mendengar Kebangsaan Sungai Kapar Indah dari Kelang. Kelang! Ha. Nama saya Muhammad Nur Akasha bin Mazlan. Saya bersekolah di Seng SMK Sungai Kapar Indah, Kelang, Selangor. Yeah. Mungkin hari ini akan jadi satu pertandingan sengit sebab dua-dua dah beria-ria nampak ya. Ha ha ha. Jadi kita terus ke meja menguji Minda. Yes. Ini adalah meja menguji Minda. Ha, di mana salah seorang daripada setiap peserta akan berada di dalam kurungan. Kawan awak berada di dalam kurungan, kawan awak pun berada di dalam kurungan untuk okay. kita denda sekiranya anda gagal memberikan jawapan yang betul. Untuk setiap jawapan yang betul, 10 markah untuk anda. Jawapan yang salah, 5 markah akan ditolak dan member akan didenda. Baik-baik atas tu ada rimau, ada singa, ada kelawar. Alright. Jadi inilah dia soalan yang pertama. Cantikan gigi saya. Kawan-kawan, tahukah berapa kali sehari kita harus menggosok gigi? Ah, ha, ada kan A lima kali, B dua kali, B. C. Kalau tak ada gigi nak gosok apa? Ah. Ha. B. B, dua kali sehari. B juga. Dua kali sehari. B, dua kali sehari. Soalan yang kedua. Gaster ialah sejenis penyakit keturunan di mana sel darah merah cacat dan tidak dapat berfungsi dengan baik. A, betul. B, salah. Awak menjawab A, betul. B, salah. B, salah. Dan jawapannya adalah... B salah. Jadi dia betul, awak salah. Ha. Eh. Oh, eh, oh, eh. Oh, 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 Dan awak didenda. Cabut satu, tarik. Oh, oh itu dia. Macam tak membahaya pun. <laughs> Kita ke soalan yang ketiga. Nyatakan dua jenis senaman untuk meningkatkan keupayaan sistem kardiovaskular. A. lompat tali B. permainan video. A. lompat tali. A. lompat tali betul! Yeah. Sekarang anda sudah mempunyai 30 markah dan anda cuma ada 25 markah. Soalan yang keempat. Apakah perkara yang perlu dielakkan apabila wajah dijangkiti jerawat? A. memicit jerawat dengan tangan, B. ambil makanan yang berhasiat, I. E. Hijau memilih A memicit jerawat dengan tangan. E. A. A memicit jerawat dengan tangan. Betul! E. Memicit jerawat dengan tangan 40 markah untuk kuning, 35 markah untuk hijau. Ini adalah soalan yang kelima. Apakah risiko membeli kanta lekap daripada individu yang tidak bertauliah? A. Tidak berisiko untuk mendapatkan alahan. B. Berisiko tinggi untuk menjadi buta. B Hijau memilih B. B juga. Kuning memilih B. Betul! B. Berisiko tinggi untuk menjadi buta. Ini bermakna kuning anda mendapat 50 markah dan hijau 45. Yeah! Dan uh, bermakna di segmen uji minda ini, kemenangan jatuh kepada Kuning. Yay. Jangan takut, jangan risau. Bukan awak yang kena denda. Member yang kena denda. Tarik lagi satu. Ha. <tuk> hmm, seram sangat. <tuk> Okey, jangan ke mana-mana. Kita akan kembali selepas ini dalam Dr. Muda. Yay. Yeah. kids. <Susuk> Tahniah kerana masih lagi setia bersama dengan kami. Sekarang ni Abang Nabil nak bawa adik-adik semua. Kita nak ke sekolah mendengar kebangsaan agama Syekh Haji Osman Abdul Wahab Kucing. Kita akan terus ke segmen. Jom Ronda! <Susuk> Bagaimana ambil ni? Cukuplah tu. awak pakai kantor lekap ke? Mata awak macam lain je. Mana ada. Hari tu kan saya dah kata. Ini asli lah. Tak main dah cek tak lah. betul ke? Mak kita kata kan tak baik ni Berdosa tau. Haa, awak beli kantor lekap ni dekat internet ke? Baiklah, sing aku. hari tu saya beli kantor lekap melalui internet. Waktu tu ada berjualan murah. Sebab betul lah mata macam tu kot. Kan. Tak silap saya, Kelab Dr. Muda ada mengeluarkan yang salah pada minggu ni. Ya ke? Ya. Hmm. Jadi jom. Jom kita jumpa dengan ahli Kelab Dr. Muda. Sekarang? Sekarang. Ya, sekarang. Jom. jom. Eh. Hai Azhar. Hai. Kenapa ni? Ni ha, mata caca. berair. Kenapa? Sebab dia pakai kata lekap. Jadi dia perlukan nasihat daripada ahli Kelab Dr. Muda. Oh, boleh je. Tapi sebelum tu, saya dengar awak menggunakan kata lekap yang dibeli daripada internet. Betul ke? Ah, ya, betul. Ish ish ish. Itu ada salah dalam penggunaan kata lekap. Syah, pemakaian kata lekap ni haruslah bersesuaian dengan individu yang memakainya. Dan awak sepatutnya meminta nasihat dan tujuh ajar daripada pakar mata. Tahu tak? Kalau kita menggunakan kanta lekap yang tidak berkualiti boleh melibatkan mata kita buta. Ya Allah, nasib baik saya dapat tahu dengan lebih awal kan kalau tak kan buta mata saya. Ha ah. -ha. Jadi, awak sepatutnya mengamalkan cara yang betul dalam pemakaiannya. Contohnya membuka kanta lekap sebelum masuk tidur. Dan ingat, jangan sesekali membeli kanta lekap yang belum pasti keasliannya. Oh, ya ke? Maksudnya seminggu dua ni saya kena pakai lah cermin mata hitam ni. Ha, ah, tapi tak apalah, saya nampak bergaya kan? Ish, bergaya bergaya juga. Tapi ingat, kalau dah sembuh tu, terpaksa juga menggunakan ciuman mata ni. Cium mata ni, baiklah saya akan ikut nasihat awak. Ah, itu dia aktiviti kawan-kawan kita. Itu dia sketsa penjagaan mata daripada sekolah menengah Kemasaran agama Syekh Haji Osman Abdul Wahab Kucing dan kepada yang tak tahu lagi sketsa itu juga turut dipertandingkan ha bersama dengan lima buah sketsa lain daripada lima sekolah yang berasingan <laughs> okey untuk pengetahuan kawan-kawan uh, semua untuk mengundi uh, sketsa mana yang terbaik adik-adik boleh pergi ke Facebook Dr. Muda dan ke YouTube ha yang paling banyak like yang paling banyak views akan menang dan pemenang akan kita ketahui di episod yang ke-13 nanti. Tapi apa Nabi suka dengan sketsa penjagaan mata dia orang tu tadi? Ha, siapa tahu macam mana nak jaga mata? Sebelum tidur basuh dulu ke macam mana? Sebelum tidur setiap hari bawa keluar mata, rendam dalam air. Lepas tu besok pagi baru pakai. Macam mana? Pakai? Pakai keret? Tapi yang sebenarnya adik-adik dekat rumah kalau tengok TV kena jarak berapa jauh jarak dengan TV? Dua meter. ah ha, tak boleh. TV sini, mata kat sini tak boleh. Okey, jadi kita nak berehat kejap. Jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini dalam Doktor Morel. Yeah. Kita dah kembali dan anda sedang menyaksikan Doktor Morel. Yeah. Kita sehat, kita? Yeah. Ya Betul. Bila kita sehat, semestinya kita akan kelihatan hebat. Alright, kita dapat masuk ke segmen Minda... Yeah. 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 Di segmen Minda Sehat adalah... ...di mana kita dapat tengok kedua-dua kumpulan berhempas pulas untuk menyelesaikan masalah-masalah yang akan kami berikan. Ha dan untuk uh, ujian mereka di uh, segmen minda Sehat ini seperti yang anda lihat ada empat kotak di atas meja itu di mana di dalamnya terdapat macam-macam uh, jenis makanan, macam-macam jenis benda yang harus mereka bau. Uh, salah seorang daripada ahli akan berada di situ dan seorang lagi akan berada di tengah. 10 kotak ini untuk menjawab soalan-soalan daripada saya dan juga kemudian mereka harus memilih 5 kotak yang mengandungi makanan yang sehat. Kalau dah bersedia, kita akan mulakan dengan kumpulan kuning! <Syukur> Alright! Mulai hijau, Ana akan diperhentikan terlebih dahulu. Silakan. Apakah definisi aditif makanan? Um, panjangkan hayat makanan. Tak betul hmm. salah. Ha. Hmm. Oh maksudnya. Maksud, oh uh, uh. <laughs> Bau ikan. Betul, bau ikan. Yeah. Pilih, pilih salah satu kotak. Ha pilih je. Okey, letak dekat depan. Nyatakan dua tujuan penambahan aditif makanan untuk memanjangkan hayat makanan. Betul. Ha. Untuk halang daripada, makanan daripada rosak. Ya, betul. Okey. Kotak yang kedua. Apa ah, ni? Hmm. Hmm, hmm, Ya, mm. ya. Ah, apa? Ah, hmm, ah. hmm. Nak kentang goreng. Kentang goreng betul. Okey. Ambil satu kotak. Ambil satu kotak. Soalan yang ketiga. Apakah dua jenis aditif makanan yang dibenarkan mengikut peraturan-peraturan makanan 1985? A bahan pewarna dan bahan pencuci. B, bahan pengawet dan bahan perisa. B. B, betul! Okey. Um. um. Oh, jangan sampai aku kunyah benda ini sekarang. Ayam goreng. Ha, uh, cepat apa dia? Ayam goreng. Ayam goreng betul. Ambil satu kotak. Ambil satu kotak. Amin satu kotak. Ha, uh, Okey. Thalassemia ialah sejenis penyakit keturunan di mana sel darah merah tidak cacat yang berfungsi dengan baik. Betul atau salah? Salah. Betul! Ah. Hmm. Ha, oh, ah, oh. ini kalau kita tengah tak ada duit, memang inilah yang kita selalu makan. Maggi Tom Yam. Maggi? Tom Yam. Oh, Maggi Tom Yam. Betul! Satu kotak, satu kata. Come on. Apakah kepentingan saringan pembawa telesimia? Kenapa kita kena pergi buat cek untuk telesimia? Untuk tahu tahap yang dihadapi. Salah. Hmm. Ah. Ah. Okay. Ah. Ha. Ah, Okey. Tang. Ha? Dia. Dia apa? Dia apa? Kunyahlah. Ha? <laughs> Dia apa? Jeruk mangga. Jeruk mangga betul. Ambil satu, ambil satu cepat. Ambil. Tepukan untuk bola kuning. Yeah. Ah, minuman dalam tin. Sihat ke tidak? Ah. Tidak sihat. Yang kedua. Ah, kacang-kacang. Sihat ke tidak? Sihat. Ya, yeah, sihat betul. Yeah. Yang ketiga coklat-coklat. <laughs> Untuk saya sihat. Okey, oh. <laughs> okay, tak sihat. Okey, baru satu betul. Alright, yang seterusnya. Ah, susu. Sehat. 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 Alright. Dan yang terakhir, buah-buahan. Ya, yeah, itu dia tepukan untuk kumpulan kuning. Yeah. Dan mereka telah berjaya menyelesaikan semua masalah ini dengan masa 4 minit 28 saat. Yeah. Rebuy. Yeah. Yeah. Rebuy. Yeah. Jom kita tengok kehebatan kumpulan hijau. Apakah definisi adjektif makanan? Makanan yang sihat. Makanan yang sihat, betul ke juri? Salah. Ah. Uh. Ah. Uh. Uh. Okey. Ah. Uh. Cuba teka, makanan apakah ini? Huh. Hmm. Oh. Uh. Apa ni? Astaghfirullahalazim. Ha, apa ni? Ah apa? apa? Oh, cepat. Cepat. Tak puas lagi. Ha. Ha, oh, ayam goreng. Ayam goreng betul. Pilih salah satu kotak. Ah cepat. Kita nak makanan yang sihat. Ha, okey. Alright, satu kotak dah. Jom, come on, cepat cepat cepat. Soalan yang kedua, nyatakan dua tujuan penambahan aditif makanan. Dua tujuan ah kenapa kenapa Menambahkan tenaga menambahkan tenaga ha lagi cukup betul ke menambahkan tenaga salah okey ha okey cuba teka ha hmm. apa ni ah makan dengan air panas makan dengan air panas ha maggi ha, ah betul maggi fine satu kata pilih Ah, ha, pilih satu, pilih satu. Come kita nak lima-lima makanan yang berhasiat. Okey. Soalan yang ketiga. Apakah dua jenis adaptif makanan yang dibenarkan mengikut peraturan-peraturan makanan 1985? A. Bahan pewarna dan bahan pencuci. B. Bahan pengawet dan bahan perisa. B. B. Betul. Ah ha. Swing. Apa dia? Ha, lagi sekali. Hmm, kentang. Kentang apa? Kentang goreng. Kentang goreng betul. Pilih satu kotak, pilih satu kota. Okey. Soalan yang keempat. Telesemia ialah sejenis penyakit keturunan di mana sel darah merah tidak cacat yang berfungsi dengan baik. Betul atau salah? Salah. Salah. Betul. Ai, jumpa lagi. Ha. Apa ni? Apa ini? Cepat. macam tu dua usin. Cepat, nak rasa. Ha, cepat. Eh, manjanya nak kena suap-suap. Cepat, masa, masa berlalu. ah. Ha? Buah asam, betul! Aduh, penat aku punya ni. Soalan yang kelima. Apakah kepentingan saringan pembawa telesemia. Ha, kenapa kita kena perlu cek telesemia? Untuk mengetahui... Darah kita tak cacat. Darah kita tak cacat. Minta maaf, salah! Oh. Kalau kau nak rasa juga pun boleh. Ya. Ha, apa boleh? Ikan. Ikan betul! Ya! Yeah. Kotak yang pertama, kacang. Ya, yeah, betul. Sehat. Ah. ah minuman dalam tin. Ah, ah sehat. Yang ketiga, coklat. Ah. Hmm. hmm. Okey. Yang seterusnya, Ui, bagus. Ah. Minta maaf tidak sehat. sekali boleh dan susu! sihat. Yeah. Yeah, yeah. Dan masa yang telah mereka catatkan adalah selepas ini dalam Doktor Muda! Okay. Yeah. Kumpulan kuning atau hijau pemenang di episod kali ini. Okey, kita ambil bermula dengan segmen uji Minda. Kumpulan kuning telah berjaya mendapat 50 markah. Kumpulan hijau 45 markah. Di segmen Minda Sehat. Hijau telah berjaya mengumpul 90 maka. Yeah. Kuning 110 maka. Yeah. Jadi ini bermakna. Pemenang untuk kali ini adalah kumpulan kuning. Tahniah kita cakap kuning. Ini dia. Trofi juara untuk kuning. Ah, manakala kumpulan hijau. Yeah. Okey, tanya terbuka untuk hijau dan kuning. Yeah. Sekarang ni Ah, kita nak bagi hadiah pula dekat penonton paling sporting. Siapa penonton paling sporting? Ha, ah, mana dia nak pergi tu? Oh, oh. Yelah. Yeah. Ah, yeah. Yeah. Ha, awak ajalah. Tepukan untuk penonton kita paling sporting. Adik, silakan. Ah, Ini dia. Hadiah untuk adik. Ah, sebuah jam daripada Al-Jazari. Wah Okey, jadi kepada adik-adik adik semua, ingat kita kena selalu menjaga kebersihan diri kita. Dan yang paling penting, kita kena selalu jaga kesihatan mata. mata. Kalau tak ada mata, maka gelaplah dunia ini. Terima kasih banyak semua. Kita jumpa lagi di episod yang akan datang. Dr. Muda. Assalamualaikum. Bye-bye.